Kita sambung dengan soalan nombor 12 iaitu tukarkan pecahan kepada peratus atau sebaliknya. Maksudnya kita diberikan pecahan, esok tukar kepada peratus, yang peratus esok tukar kepada pecahan dalam bentuk termudah. Jadi bagaimana kita nak tukarkan 4/5 kepada peratus? Kamu jadikan bawah ni 100. Okay, jadi cara dia ialah 4 per 5. 5 darab berapa lepas 100 je? Ataupun kalau kamu tak, dah, dah, tak tahu macam tu, kamu darab 100 macam ni. Ah, Okey, okay, bila darab kamu tulis kat sini, kamu ke darab 4 darab 100, dapat 400, 400 tu bagi 5. Tapi pada masa yang sama, 100 bagi 5 pun boleh. Lepas tu baru darab 4. Okay, tapi kita nak buat Cengguh sebab kita dah tahu lah Empat darab seratus Mesti empat ratus Jadi empat ratus Bahagi lima Jadi baca sifir 5, Empat tak boleh Jadi empat puluh Jadi lima darab lapan Ialah empat puluh Tak ada baki Bila turun kosong Darab kosong lah Ditolak ha, Tak ada baki Jadi empat per lima Ialah lapan puluh Per ratus Okey Uh, pada masa yang sama, sebenarnya ialah Empat per lima ni juga Seperti biasa kamu buat ni, sepuluh ni seratus kan ha, Ya, kalau kamu tahu Seratus uh, bahagi lima ialah dua puluh Dan lima darab dua puluh ialah seratus Kalau kamu tak tahu lima darab berapa seratus Seratus bahagi lima ya, Kamu buat macam ni lah Dan kemudian, kamu dapat dua puluh Lepas tu, empat ni pun darab dua puluh dapat lapan puluh jadi 80 per 100 80%. Begitu juga sini. Yang ni darab 5 aja. Yang ni pun darab 5. Okey? Ah ha, boleh macam tu. Ah ha, jadi di sini akan jadi per 100 ah. Ah ha, yang 19 darab 5 ni kalau tak pasti kamu buat 19 darab 5. 9 darab 5 45 1 darab 5 5 tambah 4 9. Jadi 95 Per seratus iaitu Sembilan puluh lima Per Okey Jadi boleh juga macam ni 18 per dua puluh lima Kalau nak buat style macam ni Kamu kena tahu sifir dua puluh lima Dua puluh lima Lima puluh Tujuh puluh lima Seratus Jadi darab empat Darab empat Ini pun darab empat Kita dapat ini per seratus 50 darab 4 seratus Jadi 18 darab 4 18 darab 4 8 darab 4 Berapa? Pun? 32 1 darab 4 4 Tambah 3, 7. Jadi 72 per 100. Jadi maksudnya 72 per 100. Okey. Itu daripada pecahan nak tukar pada peratus. Peratus nak tukar pecahan. Pertamanya tulisnya per 100. Jadi 7 per 100 Dan tanya Dalam sifir apa yang ada 7 dan 100 Boleh bagi 2 tak? Boleh bagi 3 tak? Boleh bagi 7 tak? Jadi uh, Dalam kes ni memang tak boleh bagi Jadi 7 per 100 7 per 100 lah 7 per 100 Tujuh per 100 7 per 100 Itu jawapan dia Dalam bentuk pecahan Yang ini pun sama 68 per 100 tetapi dia boleh dipermudahkan Jika kamu tak pasti Sifir berapa boleh bagi Kongkong -kong mesti boleh bagi 2 Okey, tapi cikgu tahu 100 boleh bagi 4 Kalau cikgu tak pasti 68 boleh bagi 4 tidak Cikgu bagilah Okey, jadi Yang ini Dapat 1 4 Ada 2 Turun 8 Jadi 4 darat 7 28 Jadi di sini potong uh, 68 potong atau bahagi dengan 4 akan dapat 17 dan 100 ni bagi 4 juga tahu 25 okey 25 mana datang ni yang inilah yang mana sini ha sini prima dah 4 okey tapi tu cikgu cuba 68 tu dah bahagi 4 kalau tak boleh dan dah boleh cuba bahagi 2 kalau 2 memang confirm boleh sebab nombor genap eh dan akhir sekali 93 peratus 93 peratus dan dalam kes ini memang tak boleh dipermudahkan lagi sebab 193 tak ada nombor yang boleh bahagi. Okey? Kita teruskan dengan nombor 13. Tentukan peratusan A 53 daripada 100. Daripada 100 itulah peratusan dia. Okey, jadi soalan A dia kata 53 daripada 100. Jadi 53 per 100. Okey, jadi kalau bawah ni 100 sebenarnya kita kena darab 100. Okey, darab 100 lepas tu kita buat pecahan Itu darab 100. Tapi bila bawah ni memang 100, dia boleh potong ni jadi 53 per 100. Kalau per 100 tu memang itulah jawapan dia. Okey, tapi kalau B dia kata 15 daripada 50. Kita tulis dalam bentuk pecahan dahulu. 15 daripada 50. Maksudnya, kalau 15 biji apple uh, diberikan pada cikgu, daripada 50 biji apple yang kau mau beli di pasar, berapa peratuskah yang cikgu ambil? Ah, Okey, jadi, yang itu kita darab dengan 100. 100. Darab seratus atau maksudnya lima belas per lima puluh ni kita nak per 100 dekat bawah tu. Okey jadi nombor atas tu berapa? Ha ini kalau yang ini lima puluh darab dua. Yang ini pun darab dua. Kalau kamu tak tahu lima darab dua, kamu tulis 15 darab dua. Lima darab dua sepuluh. Satu darab dua dua tambah satu tiga. Jadi tiga puluh per seratus maksudnya tiga puluh per 100. Kalau yang ini sama je okay, Boleh potong kosong dengan kosong Bagi 10 Jadi CV lima Lima dengan 10 ni 1 Yang ini 2 Lepas tu Jadi limbah darat 2 Per 1 Per 1 yang tulis Okay, jadi limbah darat dua, tiga puluh. Maksudnya, tiga puluh ratus Dan C adalah dua puluh empat daripada lapan puluh. Pecahannya apa? Jadi, dua puluh empat daripada lapan puluh. Ah, okay. Yang inilah sebabnya kita belajar cara darab ni Sebab 80 darab berapa dapat satu? Susah Jadi kita buat darab 100 macam ni okay. Jadi sebelum kita darab Kita boleh bahagi dulu Atas dengan bawah ni okay. Boleh potong dengan CV 10 Iaitu bahagi 10 Ataupun potong kosong di belakang satu Sini satu sini Okay, atas satu. Lepas tu ada boleh potong lagi. 10 dengan 8 ke? Boleh juga. Tapi 24 dengan 8 lagi bagus. Sebab kalau kamu hafal segi 8. 8 16 24. 3 dengan 1. 8 1 16 24. Jadi di sini 1 dan di sini 3. Jadi 3 darab 10 30. Jadi 30 per 100. Soalan 14. Selesaikan masalah. A. Hamimah menggunakan 5 liter air mineral, 3.5 liter air gula dan 1.10 liter pati rozel untuk membuat air rozel. Adakah jumlah isi padu itu melebihi 6 liter? Cikgu pun tak tahu. Kita cuba lalu. Kita tambahkan. Adakah 5 liter tambah 3 per 5 liter tambah 1 per 10 liter melebihi 6? Kita tambah je. Okay, jadi macam mana nak tambah ni? Okay, okay. ha, ah. jadi pertamanya tiga per lima dengan 1 per 10 tu kita samakan penyebut dulu iaitu yang ini darab 2 supaya jadi 10 yang ini pun darab 2 ya jadi yang kita akan tambahkan cuba dalam bracket eh lepas tu kenapa buat bracket supaya cikgu boleh tulis kita tu dekat luar okey untuk semua nombor lah jadi 5 tambah berapa 6 per 10 tambah 1 per 10 jadi aa, yang nombor bulat nombor bulat lah 5 iaitu pecahan dengan pecahan 6 tambah 1 dapat 7. So, jawapan dia 5 7 per 10 liter. So, jawapan dia tidak. Maksudnya, tidak melebihi 6 liter. Seperti yang ditanyakan. Okay. Dan seterusnya, soalan terakhir, soalan oh uh, ya B. ya okay, Soalan B, B. Tapi B tu ada B1 dan B2. Ayah Fong ada 10 meter tali. Dia menggunakan 2.85 meter untuk mengikat buku dan 3.12 meter untuk mengikat barang yang terpakai. So, soalan satu, berapakah baki tali? Okey, jadi dia gunakan dua kali. Jadi, di sini kita boleh buat cara, dua cara. Pertama, 10 tolak dan lepas tu jawapan dia kita tolak dengan 3.12 Ataupun cara kedua Ialah 10 tolak dengan jawapan bagi yang kita dah guna ha, Yang kita guna tu kita maksudnya Kita buat dalam bracket ni maksudnya yang ini kita uh, Yang kita gunakan berapa jumlah yang kita gunakan Lepas tu baru tolak dengan jumlah tu Jadi kedua-dua kerja ni akan menghasilkan jawapan yang sama Okay, yang ni tolak dulu, lepas tu baru tolak lagi. Eh? Jadi, kalau cikgu guna yang atas tu, 10 perpuluhan, 0, 0, tolak 2 perpuluhan, 8, 5. Jadi, 10 ni pinjam 31, jadi 10 pinjam 39 dan 10. Jadi, 10 tolak 5, ialah 5, 9 tolak 8, adalah 1 dan 9 tolak 2, ialah 7. Jadi, kemudian 7.15 ni tolak dengan 3.12. Dia tolak 3.12 Jadi 5 tolak 2 ialah 3 1 tolak 1 ialah 0 titik perpuluhan Dan 7 tolak 3 ialah 4 Jadi baki ialah 4.03 meter So kalau yang ini kita campur dulu Tambah dulu iaitu 2.85 Tambah 3.12 5 tambah 2 7 8 tambah 1, 9. Dan di sini dapat 5.95. Kemudian 10.00 tolak 5.97. Jadi kosong tak tujuh tak boleh. Nak pinjam sini tak ada. Nak pinjam sini tak ada. Ha, dia pinjam dari 10 lah. Tinggal 9. Yang ini jadi 10. Potong tinggal 9. Yang ini 10. 10 7. Ialah 3, 9 9 ialah 0. Dan 9 5 ialah 4 Sebenarnya pun jawapan dia tetap empat Kosong tiga meter Okey, tapi ada jawapan soalan terakhir Iaitu B2 Apa tanya? Dia kata, hitung beza Antara panjang tali Untuk mengikat buku dengan barang yang terpakai Okey, ada dua utah tali tu Daripada utah yang sepuluh meter tu Sebahagian digunakan untuk mengikat buku dan sebahagian lagi untuk mengikat barang yang terpakai. Jadi dah tanya beza antara gunakan untuk perkara pertama dengan kedua. Jadi kita tolak saja nombor yang besar dengan nombor set kecil iaitu 2.85 dan 3.12. Jadi kita ambil yang besar iaitu 3.12 tolak 2.85. Jadi 3.12 tolak 2.85. Jadi 2 tolak 5 tak boleh. Jadi, pinjam satu tinggal kosong ni dua belas. Dua belas tolak lima dapat tujuh. Kosong tolak lapan pun tak boleh. Pinjam satu tinggal dua ni sepuluh. Sepuluh tolak lapan ialah dua. Dan dua tolak dua ialah kosong. Jadi, perbezaan dia ialah kosong dua tujuh meter. Jadi, itu sahaja soalan terakhir. Kita jumpa lagi untuk video yang akan datang.